So sekarang ni kita orang dekat Centreville. Centreville tu maksudnya apa dia? City Centre. Ya, yeah, City Centre. So sekarang ni sini kita orang nak bawa kita orang pergi makan kedai Thailand. Kedai Thailand, kedai Asia. Tom Yum, my favorite. Tengok ni, sebab kita tak boleh masuk guna tak ada pasal ni. Kita tunjuk Masjid Sejahtera. Tengok tu. Masjid Sejahtera kat Perancis. Anissa dah bawa nasi, dah lapar, dah bapa kita makan nasi. So kita orang akan pilih sekejap. Isha makan nasi, dah lapar makan nasi. So saya nak makan ni, refri de pou, au cravec et encore ni. So cravec ni udang, so encore ni ni sotong. So kita boleh makan lah sebab dia seafood kan. Refri ni maksudnya nasi goreng. Tapi kita ada juga noodle. Tapi nak juga nasi. Boy, serius ni? Jauh pula dia. Dia final sikit muka tu. Air. Tengok tu, Jas beli air apa, Jas? Thai milk tea. Thai milk tea. Kalau kat Malaysia, teh ais ni. Sekejap ni. Nampak sangat Malaysia nya. Pergi ke Perancis pun cari teh ais. Tengok ni, Anissa beli teh ais. Jas beli teh ais. Bella beli teh ais. Okay, Jas kan tadi beli ni. Jas minum, rasa? Sedap tak? Rasa macam Malaysia tak? It's very watery. Okay. Tastes a bit like coffee. I hope I don't get diarrhea. But okay. Okay lah. Tastes a bit like coffee. Okay. Nice. Sedap. Rasa nak beli air. Kenapa? Kita orang kan kasi citron. So, air serai. Oh, ni air serai lah. Bukannya air lemon. Oh my god. Ya, orang-orang salah beli. Bella, dah dapat makanan dah. Nampak tak semua orang tengah tangkap gambar. Tom yum with prawn and squid. Ya, tom yum, nasi putih, udang dengan sotong. Isha order nasi goreng. Nasi goreng. Ini udang. Ini ada sotong. Nasi goreng. Tak pedas sangat. Dia banyak masam.